Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Saya baru saja bersiaran di MHI, sebab tu make up banyak ni. Okay. So tadi saya cakap tajuk tentang macam mana pelajar nak berjaya dalam peperiksaan, tetapi kita kumpulkan, please share ya. Kita kumpulkan cara melihat dunia ini, ujian kita dalam peperiksaan di sekolah. Kita cuba ubahkan kepada peperiksaan di dalam kelas macam peperiksaan atau ujian dalam hidup. Kenapa penting untuk kita tahu ialah kita mesti faham bahawa hidup ini ujian. Dapat dengar ke? Kalau dapat dengar, please say yes and please tell where you are from. Okay. So saya dalam perjalanan nak balik ke center saya, rumah ni. Sebab pukul 10 nanti kita ada membetulkan Fatihah dengan Ustazah Dr. Imam Al-Madani di butik Modest Culture pukul 10. So kita ada masa dalam 35 minit perjalanan ke rumah saya. Terima kasih daripada Muhaya. InsyaAllah, thank you. Terima kasih. Boleh dengar ke? Abang jago live kan? Abang? Jago live kan? Ni perjalanannya daripada Pagoh, daripada Muar, daripada Ketih. Thank you. Dapat dengar masya-Allah. Okey. Clear bang, tak ada mic ni. Very good dia ni. So insya-Allah perjalanan kita dalam 35 minit. Saya tengoklah kalau ada berjawab soalan saya jawab, tapi saya nak bercakap macam mana kita ni nak mesti yakin bahawa hidup ini ujian, macam kita ujian dalam kelas, di mana kita sebelum kita ambil peperiksaan tu kita ada silibus dia. So apakah silibus kita sebagai orang Islam? Tentunya menggunakan apa yang Allah tunjukkan dalam Quran dan hadis ya. Terima kasih ya. Siapa yang beri feedback, siapa yang komen, siapa yang share, terima kasih. Ada yang tak dengar ya? Sama-sama clear Ustazah. So siapa yang tak dengar tu mungkin your line ya. So orang lain boleh dengar dengan baik. Okey. Sama-sama kita kongsi kalau boleh, supaya kawan lain pun dapat dengar, dapat dapat manfaat sama-sama. So kita niat supaya siapa yang menghadiri majlis ini, kita angkat fadilatnya sangat banyak, mak ayah kita dapat rahmat, dan juga kita niatkan apa yang kita nak kongsikan hanyalah benda yang baik saja. Dan doakan apa yang saya cakap ni memberi faedah pada diri saya dan juga yang bercakap. Dan percakapan ini hanya untuk menyeru orang kepada Allah, bukan pada diri yang bercakap ya. Doakan keikhlasan. So bercakap tentang hidup ini, walaupun topik saya ni kunci bahagia, tapi nak beritahu apa saya cakap kat MHI tadi. Maknanya peperiksaan kita kat sekolah ni macam ada silibus dia, ada guru yang set question, dan kita bila periksa ada pilihan kan, A, B, C, dan kita gagal sebab kita salah buat pilihan, dan kita gagal sebab kita tidak ikut silibus yang diberikan. Begitu juga hidup kita ini. Nak tahu hidup kita gagal atau tidak ialah apabila kita mati nanti masuk syurga atau neraka. Orang yang berjaya, orang yang masuk syurga. Orang yang gagal, orang masuk neraka. Baik, kenapa kita gagal dalam exam dalam kelas? Sebab salah silibus. So kalau hidup kita ini tak berpandukan Quran dan hadis, cara kita bercakap, cara kita makan, cara kita berpakaian tidak ikut hukum Allah, memang kita akan gagal. Kita akan dapat dosa. Dan setiap dosa itu adalah salah jawapan. Setiap pahala betul jawapan. Maka sangat penting bagi kita untuk menentukan kita faham apa yang Quran ajar. Sebab tu bulan Ramadan ni bulan Quran. Kita bukan baca saja, tetapi kita faham, kita hayati, kita amalkan, masukkan Quran dalam jiwa kita. Dan itu dari pergi silibus. Pilih jawapan tu, kita akan pilih jawapan tu betul atau tidak berdasarkan akidah yang kita ada. Dan akidah tu ialah rukun iman tu. Maknanya kalau kita yakin, percaya pada Allah, percaya pada Allah, semua sifat-sifat Allah yang maha melihat, maha mendengar, maha mengetahui isi hati kita. Maknanya kita tidak rasa berseorangan. So tidak ada konsep saya keseorangan, saya ibu tunggal, tidak ada. Allah sentiasa bersama kita. Ya.
So akidah kita mesti mantap. Dan akidah lagi ialah kita yakin ada hari kiamat, kita akan balik. Hari kiamat kita akan benda yang gaib lagi. Kita ada sakratul maut, kita ada alam barzah, kita ada hari bangkit semula, kita ada waktu tu kita akan dibuat timbangan, kita lalu titian sirat. Semua tu kita kena faham semua tu, ya. Kemudian akidah kita yakin bahawa ada hari kiamat, yakin ada hari pembalasan, yakin ada malaikat mencatat, yakin Rasulullah ada Rasul dan Nabi, yakin kitab apa yang dia ajar tu betul, dan yakin pada qada dan qadar. Bila kita yakin pada qada dan qadar, automatik kita akan tidak akan gundah gulana. Apa berlaku, kita yakin ini dari Allah dan semua Allah beri baik. Apa berlaku pada kita, ya Allah beri semua baik, tetapi jadi tak baik sebab cara kita menyikapi. Itu ujian tadi tu. So apa berlaku pada kita, ujian, dan cara kita beri jawapan dan sikap kita ataupun respon kita terhadap apa yang berlaku. So kalau peristiwa itu negatif, respon kita positif, hasilnya akan positif. Kita akan lulus dengan macam malam. Okay, so AIA kita ialah akidah, das A, ibadah kita. Ibadah kita ada dua. Satu ibadah khusus, satu ibadah am. Ibadah khusus ni macam solat, puasa, pergi haji, zakat, semua tu kita memang buat. Tapi ibadah khusus ialah benda yang kalau boleh kita nak setiap amalan. Macam saya naik kereta dengan suami saya pergi MHI, mesti tentukan menjadi amalan soleh. Sebab dan cara amalan itu jadi soleh dua syarat. Yang pertama, kenapa? Kalau kerana Allah dan bagaimana ikut syariat. So kalau kita buat sesuatu kerana Allah tapi kita tak ikut syariat, contohnya kita tidak menutup aurat, walaupun kita tolong orang, walaupun kita berniaga, tapi tak tutup aurat, macam mana? Bila kita solat, kenapa kita pakai telekung? Boleh jawab, kenapa kita pakai telekung solat? Sebab kita tidak sah amalan tu kalau aurat terbuka. Itu dari segi ibadah khusus. Sekarang bila kita hidup hari-hari, kita tak tutup aurat, maknanya apa? Semalam saya tanya Ustaz Johari, tak tutup aurat tu dosa besar ke dosa kecil? Ustaz kata salah satu daripada 75 ke 70 dosa besar. Maknanya kita tak tutup aurat, sebab benda itu disebut dalam Al-Quran, surah An-Nur ayat 30 ke 31, di mana kita mesti menjaga aurat, melabuhkan tudung kita dan sebagainya. Jadi bagi wanita, saya seramai yang menonton ni, kita doalah, kita sama-sama yang belum tutup aurat tu, kita semua doakan supaya Allah akan beri kekuatan. Ingat kita yang pakai tudung ni pun jangan bajet bagus. Kalau Allah balik hati kita, dah tak nak pakai aurat pula kan. Atikah Mustafa share, thank you so much. Saya doakan Atikah Mustafa dan 63 orang lain yang share ni mendapat syurga tanpa hisab dan jumpa dengan Tuhan. Okay? Dan bagi siapa yang merasakan apa yang kita dengar ni berfaedah, kita sebagai seorang mukmin hendak juga boleh dapat faedah yang sama dengan share button. Dan I think Dr. Nur Azlina yang invite, Nur Azma dah dapat faedah, maka Nur Azma mesti share juga, ya. Jangan hanya dapat jemputan tapi kita tak jemput orang. Apa kita dapat kebaikan, kita mesti buat pada orang lain. Okay, so siapa yang dah beri komen ni, please share, dan don't just share satu, share banyak. Invite friends, invite. Bayangkan, invite 1000 friend, kalau 100 tengok, 100 orang dengar dapat baik, kita dapat pahala yang tak nampak. Di akhirat baru nampak. Dan orang yang yakin ada benda yang gaib di akhirat tu iman yang kuat. Ya, kita tak nampak pun pahala tapi kita yakin ada. Okey, Siti Munirah insya-Allah solehat. Nur Syalah Jalani share, thank you so much. Okey. Lagi satu ialah akhlak. Okey, AIA akidah, ibadah, akhlak sekarang. Akhlak ialah reaksi spontan atas apa yang berlaku. Contohnya, kalau orang marah kita, kita marah balik. Itulah akhlak kita. Tapi kalau orang marah kita, kita rasa kesian kat dia, mungkin dia ada masalah. Ya, singkat saya rehat sekejap. Mungkin dia ada masalah, kita doakan dia, kita rasa kesian pada orang yang tak baik tu, kan? Jadi akhlak kita tu ialah, kita tahu ibadah, segala amalan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diturunkan untuk membetulkan akhlak daripada orang jahiliah dulu. Tengok macam mana jadi baik.
So akhlak itulah. So nak tahu amalan kita diterima atau tidak, tengok sama ada kita punya akhlak jadi baik atau tidak. So kalau kita makin tua makin tak baik, takut ya. Sebab tu kita semakin tua semakin baik, semakin kurang marah, semakin lembut ya. Syakira Osman dah share dan 120 orang saya doakan. Siapa yang share, saya doakan kebaikan. Okay, so ingat AIA, ingat formula tu. So everyday kita tanya akidah kita. Okay, akidah tu kita tahu buat kenapa kita buat sesuatu. Dan ibadah apa kita nak buat. Dan akhlak bagaimana kita nak buat. Mungkin kita nak dakwah orang, tapi kalau kita dakwah dengan kasar, kita nampak orang semayang salah, kita marah dia. Kita nampak macam siapa cerita, Mufti Man cerita macam mana seorang budak laki-laki, dia datang, dia pakai baju yang tulisan rugged apa entah. Salah satu ahli masjid pergi marah dia, kan. Jadi dia macam dah nak keluar dah, tapi ada orang tua yang bincang, tak apa, datang ambil pakai jubah semayang. Maknanya kita ni jangan sekali-kali menghalau orang atau menghukum orang ya. Kalau orang buat tak baik, kita doakan dia. Sebab tidak ada orang yang tidak baik, cuma tak tahu nak jadi baik. Lisa Saliman share, thank you so much. Saya harap siapa yang buat komen yang kata Amin ni sudah share. Thank you ya. Okay, so inilah dia, saya rasa prinsip kehidupan kita mesti ada. Okay, Siti Munirah, ingat bila ada problem jangan sebut problem, ujian. Kita tahu setiap ujian dapat markah, dan markah tu menaikkan tahap kita. So ingat, siapa yang nak dapatkan zuriat, anak yang soleh-solehah, kalau ikut Ustaz Johari semalam, sebab apa tak dapat soleh? Kita doa baca Ya Razak ke apa ya, minta rezeki anak Ya Razak. Nama-nama Allah macam banyak kan. Dan kalau ikut ulama yang lain juga, bila orang berniaga tak maju, suruh taubat. Bila orang tak ada anak, suruh taubat. Bila orang ada sakit, suruh taubat. Semuanya masalah dapat diatasi dengan taubat. Sebab apabila kita bertaubat, hati kita bersih. Dan bila hati kita bersih, insya-Allah senang makbul doa kita. Dan kita mesti yakin ya, apa kita doa kat dunia ni, kita doa saja. Doa tu bukan untuk dapat apa kita nak. Doa tu sebagai satu kehambaan. Doa itu sebagai tanda kita memerlukan Allah. Doa tu maknanya kita rasa hina, dina, miskin, dhaif, tak ada apa-apa. Sebab orang yang sombong tidak akan berdoa. Okey. Siti Munirah diuji pasal anak. Okey, tengok kalau kita diuji pasal anak, katalah anak kita degil, apa kita buat ialah daripada kita fokus pada anak tu, fokus pada diri kita. Okey, Eliza, kenapa payah nak taubat? Sebab kita tak rasa berdosa. Pasal apa kita tak rasa berdosa? Selalunya kita sibuk tengok orang. Siapa yang suka tengok berita, dia payah tengok diri dia. Dia tak tengok diri dia, tak rasa berdosa, payah nak taubat. So jadikan istighfar dan selawat. Rosayati Yusof share, thank you so much. Okay, Siti Munirah, kita redha boleh, tapi kalau anak bermasalah, kesian ke anak kita tu, apa kita buat ialah kita akan cuba untuk melihat. Kalau anak kita degil, tengok kita degil tak dengan Allah. Kalau anak kita malas, kita ada tak sifat di anak, pada anak kita tu ada pada kita, ubah dulu diri kita, insya-Allah hati anak dalam genggaman Allah. Genggaman Allah, maka bila Allah yang genggam anak kita, kalau kita berubah, Allah senang saya bolak-balik hati manusia pada kebaikan. Ya, sebab tu kita mesti sentiasa muhasabah dirilah. Boleh merasa dekat dengan Allah. Dan kalau boleh kan, hidup kita ni kan, tadi saya sebut masa kat MHI, saya dengan mereka artis tu lah, Nur Afika suruh terang hati belajar. Ingat, okey, siapa yang dapat, yang baru dapat, yang dijemput oleh kawan untuk attend talk ni kan, surah ini, tolong invite orang lain. Kalau kita dapat kebaikan, iri hati, macam nak dekati dengan orang iri hati dengan kita, boleh tak kita jangan rasa orang iri hati dengan kita? Kalau kita rasa orang iri hati dengan kita tu, kadang kita bajet bagus, kita rasa kita terendon. Jangan sangka orang iri hati dengan kita. Okey, apa orang buat,
kita fikir. Kalau buat tak baik yang kita tanya, pernah tak kita buat tak baik pada orang? Okey. So jangan tuduh orang iri hati atau dengki dengan kita. Kita tengok kita pernah tak dengki atau iri hati dengan orang. Dan nak tahu bila kita ni ada iri hati dengan orang tak tidak, kita suka umpat orang tu sebab orang tu ada benda yang kita tak ada. Penyakit dengki ni satu penyakit berbahaya. Dia akan hilangkan semua amal ibadah kita macam api bakar daun kering. Nak lembutkan hati yang ego, sedang saja ingat mati, pergi ziarah kubur. Dan ingat kita ni nak mati kan, kita dah pack belum bekalan kita untuk ke akhirat. Macam mana kita dah pack belum pakaian kita? Dan ingat tak bila kita pergi negara macam Australia, kita bawa bekalan, sampai dekat situ ada anjing datang idu beg kita. Kalau ada makanan dia buang. Takut macam tu lah kita kat pada mahsyar nanti. Nak berlawan kita saja apa yang kita ada. Dia nak je kita juga. Siti Mariam, orang yang tak boleh tengok orang ada, dia nak ada juga tu orang yang kurang keyakinan diri. So kita tak usah marah dia, kita kesian kat dia. Apa yang kau cerita pasal jemaah surah saya pun apa ni, kena, dan sedih saya keluar dari grup ni. Saya selalu doa minta dapat orang bimbing, tapi belum ada. Tak apalah, kita ni jangan bergantung pada manusia, bergantung pada Allah, ya. So macam ni, boleh tak kita dalam WhatsApp group ke apa, kalau kita nampak orang cakap tak elok, kita tak marah dia, sebab hanya orang yang ada hati tak elok keluar tak elok. So maknanya dia ada hati yang berkudis, kita kesian kat dia, bukan marah dia, doakan dia, ya. Untuk istiqamah, 4 perkara kita perlu. Apa dia? Ilmu. Nombor 2, guru yang murabi. 3, kawan yang baik. 4, environment yang baik. So environment yang baik itu kita boleh dapat kalau kita suka pergi masjid, majlis ilmu. Jangan pergi tempat yang tak baik. Okay, tolong share, ya. Amalan 10 akhir Ramadan, mohon rezeki, saya tak tahu sangat lah. Tapi saya rasa 10 malam terakhir ni kita nak banyakkan baca doa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Untuk ramai, afwa fa'fu anni, untuk sikit. Maknanya, ya Allah ya Tuhanku, Engkau suka memberi ampun, Engkau maha pengampun, ampunkanlah aku. Sebab benda yang paling kita nak di padang mahsyar ialah ampunan Allah. Bayangkan kita kat padang mahsyar, kita ada 2 bakul, satu jahat, satu baik. Bayangkan kita kepada mahsyar, tiba-tiba sebab pengampunan kita doa bulan Lailatul Qadar ni, tiba-tiba segala dosa habis buang, hapus kira, tiba-tiba dapat balik tu masuk syurga, kan best macam tu, ya. Haji Hasmah share, thank you, ya. So 10 malam terakhir, nanti petang ni saya akan bersiaran dengan Ustaz Johari Wahab, Ustaz Johari Madu, insyaAllah panjangkan umur 545. Dia akan cerita tentang amalan 10 malam terakhir. Dia Ustaz cakap, saya tak tahu sangat, ya. Tergesa-gesa akhlak tak bagus. Saya dulu memang sangat tergesa-gesa. Tapi tergesa-gesa tu amalan syaitan. Syaitan akan suruh macam mana. Macam mana nak buat baik pada orang yang buat jahat pada kita, itu sunnah. Ingatlah, buat baik pada orang buat baik pada kita biasa. Buat jahat pada orang buat jahat pada kita, dendam. Buat jahat pada orang buat baik pada kita, zalim. Buat baik pada orang jahat pada kita, itu sunnah. Saya meminjam kata-kata Ustaz Parul, ya. Satu sunnah kita buat baik pada orang buat tak baik pada kita, sebab kita hendaklah menjaga diri kita daripada dikawal oleh kekasaran orang. Maknanya orang kasar, kita kasar. Orang baik, kita baik. That mean, bukan diri kita yang baik, kita terpengaruh oleh suasana. Kita lah mesti menjadi orang yang mempengaruhi suasana. Okay? So itulah, ingat tu, nak jadi baik tu senang aja, maafkan dia. Nak tanam redha dan seseorang itu sedangkan sentiasa berurusan dengan kita. Afika, saya sebut gini, kita ni kalau boleh, kalau ada masalah dengan orang, cuba bercakap dengan roh dia. Kita baca Fatihah, sedekah kat dia, bayang dia kat depan kita. Cakap yang baik. Boleh tak awak macam ni, kan? Okay. Cakap benda apa nak cakap dalam hati yang bersih, InsyaAllah dapat rasa. Mona Lisa, suami wajib tegur isteri kalau suami itu rasa isteri dia sudah lari dari syariat Islam. Jangan ambil mudah, kata malas tak gaduh. Betul, banyak orang macam ni. Isteri tak pakai tudung pun tak nak tegur. Tapi macam ni lah,
wanita yang disayangi lebih senang lagi untuk dia menerima kata-kata nasihat daripada suami. Kalau suami menghukum dia, pandang rendah, tak boleh. Bila kita nasihat orang, tentukan buatkan orang tu rasa dia baik, dia ada potensi, jangan mengutuk. Okay. Nurul Elmiah share, thank you so much. Terima kasih siapa yang share. Bersyukur. Apa tips untuk cukup solat 5 waktu? No Ikram, cara nak cukup solat 5 waktu, pasang timer dekat phone. Kalau boleh timer kita bukan waktu azan, 10 minit sebelum azan ada alarm. Okay. So kita nak tidur malam, kita niat, ya Allah, tangguh besok aku nak solat tepat waktu, aku nak solat berjemaah, aku nak buat solat sunat, aku nak jadikan 5 solat waktu tu tujuan hidupku. Sebab kalau kita jaga yang 5 waktu, aktiviti antara 5 waktu tu Allah akan jaga. Siapa jaga Allah, maknanya siapa jaga urusan Allah, Allah akan jaga urusan kita. Siapa jaga akhirat, Allah jaga urusan dunia kita. Jadi kita akan menjalani dunia kita dengan tenang sebab kita tahu Allah yang jaga, Allah yang genggam. Sebab tu kalau kita ada mesyuarat kan, kita mengenepikan Allah. Kita mesyuarat tu yang mengizinkan segala urusan tu siapa yang buat? Allah ke siapa? Allah kan. So kita buat urusan dunia, Allah yang mengatur, tapi kita mengenepikan Allah. We put Allah number 2. That's why things go wrong. Okay. Saya doakan Rizwan bahagia pada akhirat, Siti Munirah. Doanya Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna atau afwa fa'fu anni. Maknanya, ya Allah, ya takut Engkau Maha Pengampun, Engkau suka mengampun, maka ampunkanlah aku. Macam kita jumpa orang, kita nak minta duit dia, aku tahu Engkau ni pemurah, Kau suka beri sedekah kan, berilah kat aku. Macam itulah sangkaan kita pada Allah. Kita minta dengan Allah dan minta dengan air mata. Ya, bangun tengah malam, ya, cakap seorang-seorang. Ya, kita bangun sekian bulan ni seorang-seorang. Cuba tidur awal, lepas tarawih tu tidur awal. Pasang jam pukul berapa yang kita mampu bangun, ya. Banyakkan berdoa. Mariam Desa share, thank you so much. Terima kasih. Siapa share saya doa, you all semua. Ada anak special. Sampai sekarang saya tak dapat terima hakikat. Nur Aini, Masya Allah, saya dulu pun ada anak special, tapi Allah dah ambil kan, semua 11 tahun lebih. Jadikan anak special ni sebab kita masuk syurga Allah. Macam ni, tu kunci bahagia ni macam ni. Ada 4 di kunci bahagia. Setiap saat kita ni sama ada buat taat atau maksiat, dan kita sama dapat musibah ataupun dapat nikmat. 4 saja situasi everyday. Betul tak? Kita akan melakukan sesuatu 2 saja, taat, maksiat. Dan kita dapat 2 saja, baik tak baik, ikut pemikiran kita. So kunci bahagia ialah apa, macam saya kata lagi lah, kita gagal dalam ujian tu sebab salah jawapan. Kita gagal dalam ujian kehidupan, salah menyikapi sikap kita. So bila kita kita buat taat, macam mana kita nak bahagia supaya taat kita tu dapat timbangan daripada mahsyar? Ikhlas. So kita sembunyikan kebaikan kita macam kita sembunyikan kejahatan kita. So kita ikhlas, maknanya kita putus daripada makhluk. Tak perlu orang terima kasih, tak perlu orang puji, tak perlu orang hargai, tak perlu. Okay. Tenang kan? Orang yang ikhlas akan tenang. Yang kedua, apabila kita buat maksiat, yang pertama, kalau dengan Allah kita minta ampun pada Allah. Kalau dengan manusia kita minta maaf dengan manusia. Dan kalau kita nak Allah ampunkan kita, kita nak manusia memaafkan kita, kita mesti maafkan orang. Saya nak tanya, antara maafkan orang dengan minta maaf mana susah? Mesti minta maaf kan? Sebab tu kita belajar minta maaf. Minta maaf dia terkasar bahasa. Ya? Okay, itu 2 kunci. Yang ketiga ialah kita dapat nikmat atau dapat maksiat. Banyak kita dapat nikmat pagi tadi. Macam saya berjalan sampai tak ada aksiden, syukur, nikmat-nikmat. Kita bangun pagi tadi ada air, tak ada air, putus kena potong, jatuh tak ada, ya. Subhanallah, bila dapat hujan, hari panas, subhanallah, nikmat banyak sangat. So kita mesti syukur sebab emosi yang paling tinggi ialah syukur. Dan bila kita dapat musibah, kita mesti sabar. Sebab orang yang dapat pertolongan Allah ni 2, orang yang sabar dan orang yang solat. So Nuraini untuk menerima kenyataan itu, berfikir macam ni. Yang jadikan anak tu siapa? Allah. Cuba Nuraini fokuskan apa yang Nuraini dah dapat sebelum ni. Mungkin Nuraini seorang yang tidak terencak akal, Nuraini tidak nyanyuk, Nuraini tidak ada kanser. Fokus apa yang ada. Dan bila kita ada anak, mana ada suami, syukur ada suami. Ada orang tak ada suami langsung. Okay, so kita mesti banyakkan syukur. Bila dapat musibah, kita sabar. Dan sabar ni
ialah banyak tahap lah. Sabar melakukan ketaatan, sabar menjauhkan dosa, dan sabar menerima musibah. Ini yang kita nak jaga, ya. Nampak sangat jalan tu. Macam mana nak meraih kesihatan yang mendalam-dalam beribadah. So apa-apa kita buat, tu saya kata amalan kita kalau bukan kerana Allah dan tidak ikut syariat, tidak jadi amalan yang soleh. So whatever we do, kita mesti lakukan untuk sihat, kerana kita nak beribadah. Itu bagi afiat. Afiat tu maknanya kita sihat dalam ketaatan. Tetapi kalau kita pergi jogging untuk sihat, kita buka aurat, maka itu berdosa. So bagus tujuan dia nak sihat, tapi nak sihat bukan kerana Allah. Sebab orang nak sihat kerana Allah, dia takkan buka aurat dia. So cara buat pun salah. So amalan ni sia-sia. Sampai kat padang mahsyar tak ada timbangan, dapat dosa pula lagi. Nak meraih keikhlasan ialah kita banyak berdoa pada Allah. Rasa lemah bila kita anggap sesuatu saya nak minta nasihat macam mana nak hilangkan perasaan panas baran. Okey, panas baran ni kadang-kadang kita terkesan oleh cara kita dibesarkan. Kalau mak ayah kita jenis marah, kita pun akan jadi macam tu. So maafkan mak ayah kita dan banyakkan zikrullah, banyakkan zikir nama-nama Allah yang baik. Ya Latif, Ya Latif, Ya Jalil, Ya Salam, nama-nama Allah. Cuba cek nama Allah yang baik, buka kita di lembut. Nak jaga hati supaya jangan riak dan dengan amalan yang sedikit. Nak buang dari rasa bagus. Dia macam ni lah. Bila kita merasakan orang nampak kita ni baik sebab Allah tutup aib, kita mesti berasa diri ni hina, dina, dhaif, miskin depan Allah. Dan kita mesti ada dua sifat setiap saat kita melakukan ibadah, khauf dan roja. Khauf tu takut, roja tu berharap. So bila kita buat amalan, suami saya selalu pesan, kita bukan fokus amalan, doa Allah terima amalan kita. Yang kita takut macam tu, saya kata kita pergi padang mahsyar, bawa beg baju banyak lah, konon amalan, tengok semua kena reject. Sebab bukan kerana Allah dan tidak ikut syariat. Sebab tu kita kena belajar cara solat, cara angkat takbir, cara ambil wudu, cara sujud. Jangan sujud atas telekung, semua tak sah sujud kita. Anggota sujud, bila kita sujud tentukan kaki kita melipat, tak, jangan tinggi macam tu, mesti melipat betul-betul kita anggota sujud. Yang Ustaz Johari dah jelaskan masa live nanti, ya. Dan petang nanti tolong share. Bila saya live Ustaz Johari, banyak mutiara-mutiara kata Ustaz Johari, tolong share dengan kawan, ya? Dan saya harap kita semua bertaubatlah. Siapa yang payah share tu bertaubat. Sebab bila kita tak suka nak kongsi benda baik, itu ada penyakit hati, ya. Dan penyakit hati inilah yang menyebabkan kita payah nak dapat rezeki yang baik, ya. Bila kita tak suka kongsi, agak-agak kita dapat baik tak? So siapa yang beri komen banyak, tanya soalan banyak, suruh saya jawab, anda sedang mendapat sesuatu kebaikan, tetapi anda tidak mahu memberi kebaikan pada orang. Jadi ada panggil manusia ni ada jenis manusia import, kan? Kita nak jadi manusia ekspor, manusia beri. So manusia yang asyik nak terima je hidup, takkan bahagia, dia stres. Jadi kita tamak. Jadi manusia pemurah dengan kata-kata yang baik. Kongsi, share button tu, jari Allah beri untuk apa tu, tekan, share, invite friend. Pergi dekat share, invite friend, tekan semua kawan kita share, kan? So muhasabahlah. Siapa yang tanya saya banyak soalan tu, ada penyakit hati, ada panah baran, saya nak tanya you all share atau tidak? Okay? So bila you tengok benda yang macam ni, you dapat sesuatu kebaikan, boleh tanya, tak payah bayar apa-apa, very easy from your home, you dapat kebaikan, but you share not. If you don't share, that means ada penyakit hati. Dan penyakit hati inilah mencegah rezeki kita. Rezeki ni apa? Rezeki ketenangan, kebahagiaan, anak baik, suami sayang, keselamatan, berniaga maju, semua rezeki. So kalau kita payah nak share kebaikan, so ada beri dapat. So kalau kita tak beri baik, macam mana nak dapat baik? So kalau kita dapat masalah, dapat anak tak baik, ada masalah, dapat tak baik, maknanya kita dah beri tak baik. Dan kita hanya boleh beri tak baik kalau ada tak baik. So yang tak baik itulah agak-agak boleh jumpa Allah tak? Kita jumpa Allah ni, so syurga ni, walaupun salah
tu ayat surah Al-Fajr, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang. Sebab tu kita nak ketenangan, kita tak nak kegembiraan. Kegembiraan sementara, bahagia pun mungkin sekejap, masa ada suami, ada anak, bahagia. Tetapi ketenangan tu ialah orang yang tenang dengan Allah. Kembalilah padamu, pada Allah mendengarkan redha dan diredai. Itu yang kita nak, tujuan hidup kita. Okay, so saya nak siapa yang tanya soalan tolong jawab. Dah share ke belum? Kadang-kadang dalam saya bercakap ni memang agak tegas, agak garang, tapi I think I have to play some role in that untuk beri kesedaran. Sebab saya tengok banyak orang yang banyak masalah ni sebab dia bermasalah. Sebab jiwa bersih tu, hati tu kena bersihkan. Banyakkan taubat. Jangan duk nampak salah orang saja. Perhatikan, kalau kita ni asyik mengeluh, merungut, mengumpat. Mengeluh tu benda dah berlaku, merungut benda dah berlaku. So kalau kita ni hidup dengan masa lampau, kita dicuri oleh dua perkara, iaitu penyesalan masa lalu dan kebimbangan masa depan. Duk risau masa depan, benda tak berlaku lagi. So daripada kita fokus energi untuk risau masa depan, menyesal masa lalu, gunakan tenaga ada sekarang. Tengah live tengok Facebook saya, tengah ada sekarang ni, share. Do you know that every time you share benda yang baik, benda baik tu akan datang. So bayang you share to your friend share lagi, macam multi level marketing. Okay, so syarat utama siapa follow live saya, wajib share. Saya nak tengok peningkatan biar saya garang sikit. Okay, share bagus, Alhamdulillah. Saya doakan hadapi, tak nampak sangat mata saya ni dari ujian. Tak usah sebut ujian dah. Tak ada orang tak terima ujian. Semua ada ujian. Okay, so kalau tak ada ujian, that mean kita, Allah tak test iman kita. Siapa masuk kelas Islam, bersedialah untuk diuji. Siapa kata beriman, bersedia untuk diuji. Ada diuji macam-macam. Okay, so ingat 4 kunci rahsia. Rahsia kunci kebahagiaan: bila buat baik, ikhlas; bila buat maksiat, minta ampun dan minta maaf; dan bila dapat baik, bersyukur; dapat tak baik, bersabar. 4 ni saja. Dan lepas dengan saya cakap ni, most people dah tahu. Sebab tu tahap ilmu dah 3. 1 tahu. Banyak orang yang follow saya tahu, semua tahu dah. Apa saya cakap dah tahu dah semua. Tetapi siapa yang faham? Cara nak faham, mendalami, cari buku, cari kitab, cari guru, pergi kelas, pergi kuliah, dengar rancangan yang baik, pasang YouTube, Mufti Mac, Agim, dengar. Yang ketiga ialah riadah, latih. So kalau kita seorang pemarah, kita tahu kualiti yang kita nak betulkan marah. So bila nak marah, tahan, sabar, baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Macam Ustaz Johari kata, bila kita baca a'udzubillah tu, Tuhan akan hantar petir pada syaitan. So apa yang payahnya? Bila nampak orang kita fikir negatif, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bila kita tengah solat, tiba-tiba kita melilau, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sebab bila kita nak lawan syaitan, nak lawan macam mana? Kita tak nampak dia, kan? So bila kita ada anjing garang tu, sepatutnya kita nak lawan dia tak boleh. Kita panggil tuan dia. Macam tu dengan syaitan. Tuan syaitan adalah Allah. So aku berlindung dari syaitan, dengan Allah daripada syaitan yang direjam. Tu rejam tu, ya. Macam nanti my screen saya kena tegangkan, baik? Screen saya tak tegang sangat. Ramai apa ni, nampak sangat tergesa-gesa secara dunia. Cepat-cepat nak selfie. Betul lah. Sebab tu saya tak suka orang selfie ni. Siapa mudah terasa, orang tak yakin diri. Orang tak yakin pada Allah. Orang sangat fokus pada orang kata. Selalunya kita hilang keyakinan diri sebab sangat fikir pada apa orang kata, penghargaan manusia. Okay, Nur Razak, speak on. Nur Razak Suhana and other share, thank you so much. Saya dah maafkan orang yang memfitnah dan dendam pada saya, tapi dia tak nak maafkan saya masa berdepan dengan dia hari yang mulia. Apa, tak usah fikir dia. Kalau kita dah minta maaf, tak usah fikir apa respon orang tu. Move on. Dapat dengar TV3 tadi ada share. Nanti saya akan playkan balik recording tadi, boleh awak tengok semula.
Okey, ringan jodoh pertemuan. Okey, siapa nak jodoh pertemuan? Yang pertama ialah tulis mungkin 10 atau 12 ciri yang anda nak dalam orang anda nak kahwin tu. Kemudian tengok ada tak akhlak yang anda nak dalam suami tu pada anda. Kalau nak orang suka orang soleh, orang suka tahajud, orang pemurah. Kalau anda bukan orang pemurah, jangan harap dapat orang pemurah. Kalau anda nak orang yang baik, dah tak dapat, jangan dah harap dapat. Kita hanya dapat orang sama dengan kita. Ya. Dan nak tidur malam, bayangkan kita majlis perkahwinan kita, bayangkan apa-apa yang baik saja. Syukur, siapa dapat kebaikan syukur. Tolong share ya. Tak nampak sangat tulisan tak? No. Share Putri Salwani. Mungkin saya siapa share. Kita tegur orang ni kemana. Okay, banyak komen ya. Nak share, nak hilang perasaan marah, solat fardu di awal waktu dan jangan tinggal solat tahajud. Betul Puan Sa'diah Madun bagi. Cuba kontrol marah dan sentiasa ada wuduk. Betul. Terima kasih. Tips yang baik Puan Sa'diah. Okay, siapa yang share saya ucap terima kasih ya. Dari okay, sebentar lagi pukul 10 saya akan live. Saya jemput siapa yang dekat Bangi ni datang ke Model Sculpture butik pukul 10. Kita akan belajar Fatihah daripada Dr. Iman Al-Madani ya. Iman Al-Madani untuk apa ni, kita belajar Fatihah makhraj biar betul. Ya, nak masuk 10 malam terakhir, malam ni kita nak tarawih Fatihah yang betul, insya-Allah. Nak merasa menikmat, sebab kalau kita baca betul akan nikmat solat ya. Please share ya. Siapa yang bersyukur dia akan kongsi apa. Dan tanda kesyukuran ialah kita menggunakan nikmat Allah pada jalan yang Allah redha. So kalau kita dapat apa ni, rezeki yang baik, kita guna ke jalan Allah. Kita beli barang yang berguna. Tak adalah beli baju raya over sangat, buka aurat. Siapa yang guna duit dia untuk beli baju yang buka aurat, kufur nikmat ya. Siapa yang gunakan duit dia untuk maksiat, kufur nikmat. Mana kita tidak kan kita kata dapat nikmat, kita mesti syukur kan. Syukur ialah segala rezeki kita ada, jangan beli baju yang mendedahkan aurat dengan duit kita itu ya. So kadang kita fikir duit aku ni halal ke tidak. Tengok duit kita tu kita guna jalan Allah atau tidak. Kalau duit kita dapat tapi guna jalan yang Allah tak suka saja, tengok duit tu daripada mana. Okay, so audit balik. Kalau hati kita ni ada duit tapi kedekut nak sedekah pada benda yang baik, takut duit tu tak halal. Sebab Allah tak sudi duit yang baik ni diguna, duit tak baik diguna jalan Allah. Tu penting ya. Saya pernah dengar ni Ustaz Almarhum Tok Guna Aziz kata, kita takut kita ni payah sedekah pasal duit tu duit yang tak diberkati. So duit tak diberkati, contohnya kita kerja curi tulang, kita berniaga tak betul, bukan produk yang betul. Semua ni sangat-sangat mempengaruhi kita ya, khusyuk solat dan sebagainya. Jeffrey Abdul Rahman shared, thank you so much. Oh, Vancouver, Canada. Saya ibu tunggal. Tak ada ibu tunggal ya. Ibu berdikari. Allah akan beri status kita berdasarkan kemampuan kita. Because you are able to handle your life yourself, you should be, that's why Allah give you that status. Ya. Nak atasi bang. Macam tak atasi perasaan malu berlebih-lebihan. Macam mana? Malu ni tengok, kalau malu buat jahat tak apalah ya. Malu ni mesti bertempat. Aniza Samiha Aniza Mustafa, dia nampak kita lagi. Saya sampai rumah dah ni. Yuni Ashikin dan others share, thank you ya. Samiha. Aye.
Syukur ya, syukur kita ni ada cucu. Main apa tu? Mana main apa? Aye. Main apa tu? Siram pokok ke? Aye. Ada kakan? Dah. Babu pasal? Ada Wan. Nama Wan apa? Prohayawan. Nama Wan apa? Prohayawan. Alah, lucu saya tu. Tu dah. Pembantu rumah saya duk gelak. Nak kongsi sikit. Siapa you suka tak bunga matahari? Ni bunga matahari. Bayangkan betapa cantiknya bunga ni, Masya Allah. Tengoklah bila kita tengok kejadian Allah ni, ya. Kejadian Allah buat semua cantik. Just see how beautiful. Subhanallah. Tengok ni cantik bunga ni. Saya everyday datang tengok je. You see? How beautiful. Masya Allah. Sangat-sangat cantik ya. Syukur pada Allah. Ya. Okey, so nanti insya-Allah pukul 10 daripada butik Modest Culture kita bersama Dr. Iman Madani nak betulkan Fatihah. Ya. Tia, 10 o'clock jadi 10 o'clock. Tak apalah, tapi butik jadi. Jadi Okey. Okey, doakan kita orang sekeluarga, anak saya, bakal cucu saya lahirkan. Ya, doakan semua. Jumpa lagi. Assalamualaikum.